Bila terpandang ikan semilang, teringatkan daun kesum. Macam mana mak saya dan juga orang-orang lama membersihkan bau hanyi ikan. Ikan semilang, ikan air tawar, ikan mayung. Nak bersihkan dia supaya segar dan juga buangkan hanyi. Inilah dia daun kesum untuk pandai ceritakan yang digunakan oleh orang-orang terdahulu. Dan ini adalah herba warisan Tok Nenek Moyang kita. Pandak berada di belakang rumah dalam rimbunan daun kesum. Banyak pandak tanam, merimbun-rimbun dan tinggi berhampiran dengan daun pandan. Inilah dia daun kesum yang pandak teringat, memang digunakan oleh orang-orang terdahulu untuk masakan ataupun ada yang membandingkan di antara ketumbuhan Jawa dengan daun kesum. Bau dia memang harum terutama sekali dalam aroma untuk masakan dan juga untuk kesihatan. Inilah dia yang pandai nak ceritakan di antara orang-orang terdahulu gunakan daun kesum. Daun kesum mempunyai aroma tersendiri yang kuat baunya. Ada juga yang membandingkan bau daun kesum ni seperti ketumbar Jawa ataupun koriander. Sebenarnya bukan tetapi Pokok ni berasal daripada Asia Tenggara Banyak negara-negara Asia Tenggara menggunakannya di dalam masakan Tapi masakan yang pedas-pedas Aroma dalam masakannya keluar Inilah dia daun kesum Senang tumbuh terutama sekali di kawasan yang berair Memang kalau kita petik dia mudah layu Tetapi kalau kita tanam cepat-cepat Dan kita siram air Dan dia cepat tumbuh Terutama sekali dalam masa seminggu kita tengok perkembangan daun dia Makin kembang dan juga makin bertunas Kalau kita perhatikan belakang pandak ni yang pandak tanam Merimbun Dan akar dia pun boleh menyemakkan suasana eh. Tetapi dalam pada semak-semak ni pun Terasa haruman dan juga bau aroma terapinya Daun kesum banyak keistimewaan dia Pandak suka daun kesum Kalau kita rasa stres, hidu-hidu bau dia hmm, Sedap bau dia Nanti Pak Andak akan ceritakan apa khasiatnya yang digunakan oleh orang-orang terdahulu. Terutama sekali pada rambut. Tengok rambut Pak Andak. Ha, Inilah dia hasil yang Pak Andak gunakan daripada daun kesum. Yang Pak Andak buat sendiri tonik rambut daripada daun kesum. Daun kesum banyak gunanya. Hanya daun-daun yang matang dan juga yang tua Pak Andak gunakan untuk membuat tonik rambut daun kesum. Inilah dia terapi orang-orang lama daripada pusaka yang pandai dapat daripada nenek moyang ya dan juga boleh digunakan sebagai pembasuh rambut untuk elakkan kerak-kerak kelumomo yang melekat di kepala kepada ibu-ibu dalam pantang elok gunakan kita basuh daun kesum ni pada rambut kita dan juga elakkan daripada meroyan itulah dia daun kesum di dalam bahasa Sain... Daun kesom ni dipanggil poligana minus. Dan juga di sesetengah negara, dipanggil Min. Yeah. Uh, kat situ, ada yang dipanggil Korianda. Yeah. Tetapi, dari segi fizikalnya daun tirus ni berwarna hijau dan ber, bercorak-corak hitam sedikit kalau kita perhatikan daun dia. Uh, kat situ, daun dia hijau. Batang dia warna merah. Dan juga, dia ni kalau dia subuh macam dekat sini, pandang nengok ada bunga. Kecil-kecil je bunga dia. Ya, yeah. uh, tetapi uh, memang uh, akar dia ni memang cepat membiak. Memang cepat membiak dan kalau kita tarik akar dia tu berserabut sampai seperti dalam satu semak. Dia cepat tumbuh dan terutama sekali di kawasan yang berair. Mengandungi antioksida dan juga mengandungi vitamin A, B dan C. Dan salah satunya, ada yang orang-orang lama kata, kalau kita selalu menghidu daun kesum ni, kuat ingatan kita sebagai aromaterapi. Eh. Begitu juga ada yang untuk awet muda, dimakan secara ulam dan menguatkan stamina kalau kita minum air daun kesum. Ada yang kata untuk uh, batu karang. Tapi secara jujur, Pak Ndak tahu, aromaterapi daun kesum ni, memang membuka selera untuk kita... Dalam masakan ya? Boleh direbus, jadikan sayur Dan juga salah satunya Boleh menghilangkan pijat pada bantal ha, Itu yang pandai congkir daripada orang lama Kepada anda yang sedang memandu Ataupun rasa macam letih Dijadikan sebagai aroma terapi untuk minda Ramai-ramai daun kesum ni Kemudian kita hidu sekali lalu Memang menyegarkan badan Dan terasa haruman tu semerbak Daun kesum dia mengeluarkan aroma terapi ...istimewa kan daun kesum? Di dalam masakan... ...untuk orang-orang... ...dari Perlis hingga ke Sarawak... ...kalau tak ada daun kesum... ...masakan tu rasa hamba. Eh, hamba ni orang dulu kata macam... ...tak berselera, tak berbau. Terutama sekali... ...kepada orang-orang utara masak laksa. Berbagai jenis laksa... ...yang ada di Malaysia. Dan juga... ...kepada mereka yang penggemar asam pedas. Berbagai jenis asam pedas yang terdapat di Malaysia... Begitu juga dengan masak lemak ketam. Ulam-ulam, nasi ulam, nasi kerabu. Semua menggunakan daun kesum. Pelbagai negara menggunakan daun kesum untuk bangkitkan lagi aroma dalam masakan etnik mereka. Inilah dia istimewa daun kesum. Tapi kan dalam masakan laksa Johor, saya memang suka laksa Johor. Kalau tak ada daun kesum, saya rasa macam tak lengkap laksa Johor tu. Begitu juga dengan laksa Penang dan juga laksa Kedah dan juga laksa Kelantan. Menggunakan juga daun kesum. Ha, inilah dia laksa Johor resepi daripada Tok Nim Nik Moyang Pandak. Memang menjadi kesukaan kepada keluarga kami. Mesti ada hirisan daun kesum disulami dengan bawang, tauge, timun dan juga dengan caipo. Begitu juga dengan kuah ikan dan juga dengan sambal belacan. Uh, dimakan bersama spaghetti. Eh. Uh, memang sedap. Tapi hasiatlah lah sejohor ni bila kita makan bersama daun kesum. Membuangkan angin di badan. Sedap kan? Begitu juga dengan masakan di Sabah Sarawak menggunakan daun kesum. Banyak gunanya daun kesum ni dalam masakan kerana mengeluarkan aromaterapi yang harum untuk kita rasa berselera dan bersemangat untuk kita makan. Petik herbs petik petik petik. Kita petik daun kesum, kita jadikan dia aromaterapi dalam masakan. Berbagai jenis masakan yang kita boleh buat menggunakan daun kesum. Jangan lupa subscribe, like dan share akan ada lagi penceritaan daripada daun-daun, pokok-pokok, buah-buah daripada warisan lama kita. Bersama Pak Nak pencetus guna herba.